Yeah, but the problem is Ambuya. Imi ma ifa notore chukwadi from beginning. Ema katora wano mana kamera sisi. Imi ma wana imi ma kaura eri wana. Ndara utamia shakana kana. Ana kuru sare. Ko akakanja wana mfurandi yani. Mana ana mara tu ndeze. Chaure mjara chichakai chika kumwana. Chukwadi chaka chongo na kama mjara pasi chongo chika. Chichakai chige mimi. Mana karo wane sisi. Akaro wane sisi ni zishiri. Indomani. Indansi indansi. Yes. Then I go be to send. Do one another. So, so I arrow. Mama inda maso. I want phone na. But when I say arrow one is when I send that one, come as Baba. This is she go one ring in. This is she go one that say. Aso. Asadi. Anga chiri kuchawa. Mana anga chito chawa. Andi. All right. Mangwana ku send. Ndikata anda uda that say. All right. Papa, imin pamoja na chuma na magadi go indi sangu na ma police. Ayo. Akuma pogo kuku clinic na uchipata. Mama na taro one is dom. Mana akaro one is dom. Wado vanda lai. Wanda na kwa kando, andi. Zikanza yao, mana wishi, zaida si, kamuro. Akatuka wama ambu. Ambu yasi na akatuka nusu kano. Isa tuasi. Tuo tuo nusu wani. Wani. Awa mwasi, orange. Dupa maisha si. Aiti zaida haro. Yangu yai sandi, andi. Sandi, ndoo paka tika wodi, mana, ndoo paka dakuweni amling. Kusini kwa jeda, nuru kwenye jasi. Mina masuk, boleh fatah sekarang ni, mana pasti, masuk. Sekarang isu sekarang saya teman, ini sudah kau fikir khususkan. Khususkan. Saya tiga. Saya tiga. Amai awak? Saya dua. Amai awak cuma? Cepat phone ya. Mana orang yang sunyi? Aku dah buat live zaman nanti. After two days, phone. Asalnya respondi. Asalnya respondi kasar. Awak asal bawa dia non, mana, mana? Tahu dah buat cuma beli beli. Asalnya orang kawan, agak ada orang cakap mai. Anda mungkin itu ikhik, right? Aji bahasa tadi, mana bahasa ye? Ingat sandi. Mana kah saya kau rumus sandi? Ingat sandi. Ingat jenis aji masuk. Lepas itu kasut kau mana tadi? Aisyah. Nanti. So isu itu. Alright, mana Aisyah ika baba? Tumpu timu vision ini ri trundi cokwadi makapa mai tasi. Isu. Tega baca tu orang jing, ya Aisyah dah. Alright, melayu. Mima ampu ya pamakau no tungan apa kau mahu show Aisyah ika cica makai tu samai. Anda kata sama. Ya. Anda sudah pernah sebut dengan dan sama. Okay, maka dia kufoni ramai yang mana kuti kena beri kira, nak kuti mana yang asyik. Anda yang mana pada yang kufoni ram. I ignore kufoni. Alright. Cerun kadang cara naik pa WhatsApp I ignore. Pati kumu tahu cuma nak aku asyik ya, amlo dah kumpa message. Dah kau tu muzak. Alright, ini jalan tu faham itu sih. Cita sih tu cuma nak awak ikut tunai, acikan juga mufura. Pa mana? Anda pun jodoh lah Maya. Ya. Kasih. Kuti si, tempa, telefon lah saya sahaja. Asingkan respon. Asingkan respon. Eh. Si bahasa sahaja. Kusai kau itu mana? Nanti. Kasih nota ya, saya iba. So ni itu. Isu so, saya tiga dah masuk ke disana lah. Cita si, jangan jangan macam. Kata si, kati rasa mana? Nanti saya sih. So right, makam makam tora jering kuai. Maneiro. Ok, macamira o que tu conhece? Macam macam chorar maneiro. Vamos mandar um cadê a mufura? Chorar é nyambu. Vamos cam cadê a mufura? Macam vamos meter se. Macam go chorar estou na fama cadê a mufura? Mim macam fila sei time e macam siar estou na tiro mufura. Pachenyo samai. Naga o azi o ano que tu mano. Mana kafanya mana? Saka mero tu vasu zivasi manje kutindo saiti. Disipaku dako try kume explain ya. Yes. Mimi na wangu angas na kana kudako zozan kudako tarani zozan. Thank you. Wala.